selesai, jangan lupa untuk like, subscribe dan komen di ruangan channel YouTube Cikgu Dayangku Siti. Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua anak-anak murid di luar sana. Okey, selamat datang ke channel Cikgu, iaitu channel Cikgu Dayangku Siti. Okey, hari ini Cikgu akan tunjukkan tutorial bagaimana kita nak log masuk ke akaun Delima. Okey. Cikgu tunjukkan. Okey, sekarang Cikgu akan tunjukkan bagaimana cara untuk masuk ke akaun Delima. Okey, mula-mula sekali murid-murid kena type Delima di bahagian search. Okey. Okey, sekarang terpapar list nama-nama yang berkaitan dengan akaun Delima, tetapi murid-murid kena klik bahagian yang pertama ini, log in Google site. Okey. Klik di sini dan murid-murid akan dibawa ke paparan Google Delima. Ini adalah Google Delima. Okey, seterusnya murid-murid kena log masuk. Okey, disebabkan cikgu ada email yang lain di sini, jadi cikgu use another account untuk buka email akaun Delima. Okey, di mana murid-murid dapat email akaun Delima ini? Murid-murid boleh dapatkan daripada guru kelas dan guru kelas akan beri email account dan juga password untuk log masuk. Jadi murid-murid kena gunakan email account tersebut dan log masuk secepat mungkin. Okey. Disebabkan kita akan menggunakan Google Classroom untuk pembelajaran. Jadi penggunaan Google Classroom ini amat mudah sebenarnya. Okey. Jadi cikgu akan ambil email cikgu dahulu. Okey, cikgu ambil email dan cikgu letakkan di sini. Okey, cikgu just paste. Okey, ini adalah email guru. Tetapi email murid-murid nanti di hadapan ini akan ada huruf M. Okey, dan ini email guru. Tapi murid-murid nanti akan ada huruf M di hadapan ini. Itu menunjukkan itu adalah email murid. Sekiranya murid-murid dapat email yang bermula daripada huruf G, pastikan murid-murid beritahu guru-guru dahulu, okey, guru kelas, bagi tahu dengan guru kelas bahawa email murid-murid mempunyai email yang berhuruf G di depan ni. Jadi bagi tahu dengan guru supaya dia boleh tukar. Sekiranya dapat huruf G, sepatutnya murid mendapat huruf M di bahagian hadapan ini untuk murid. Yang ini G adalah untuk guru. Okey, seterusnya cikgu tunjukkan. Okey, kita klik next. Okey, sekarang dia minta password. Okey, guru kelas dah bagi password, jadi murid-murid boleh masuk. Okey, cikgu ambil password cikgu dahulu. Okey, cikgu masukkan ke sini. Okey, sekarang kita klik next. Okey. Mula-mula sekali apabila murid-murid okay, first time log masuk akan terpapar seperti ini. Yang ini adalah privacy setting dan juga Google Terms and Service. Jadi murid-murid kenalah klik accept. Tak perlu takut klik saja accept. Okey, setelah klik accept, murid-murid nanti akan dibawa ke paparan seperti ini di mana dia minta murid-murid create a new password. Pastikan password yang murid-murid create, murid-murid simpan dan minta ibu bapa untuk tulis di dalam kertas dan simpan elok-elok. Jangan hilangkan kerana password ini akan murid-murid gunakan sampai tahun 6 sampai tahun 6. Jadi perlulah simpan elok-elok. Jadi di sini cikgu akan type password baru pula untuk cikgu. Okey, cikgu akan type password baru. Okey. Okey, sekarang cikgu change password.
Okey, ini adalah paparan menu utama Google Delima, di mana dia ada murid, guru dan juga sekolah. Sekiranya terpapar menu ini, maka maksudnya murid-murid telah berjaya log masuk ke akaun Google Delima. Jadi, untuk tutorial hari ini, cikgu akan buat sampai di sini sahaja dulu. Untuk tutorial seterusnya, cikgu akan ajar murid-murid bagaimana pula nak log masuk ke akaun Google Classroom. Okey, itu saja daripada cikgu. Jadi, diharap murid-murid dapat menggunakan sebaik mungkin akaun email Google Delima ini sebab ada banyak perkara yang ada di dalam ini. Okey? Okey, itu saja daripada cikgu. Jadi cikgu harap murid-murid dapat belajar secara online selepas ini bersama dengan guru-guru yang lain. Okey, itu saja. Assalamualaikum.